Amboi, amboi. Kalau kat sekolah kena marah ni. What? Weh. Student ni betul-betul react, bye. Hai. Dia minum. Ini bukan kantin. Ini kelas sains. Saturday night, name is Razor Dude, and today my friend, we gonna play a game called 2 Point Campus. Ya guys, kembali lagi dengan YouTube channel Razor Dude. Macam biasa, sebelum video ni bermula, jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe, like, share dan komen apa pendapat tentang video ni. Hari ni kita nak main game lagi, iaitu 2 Point Campus. So kepada siapa yang tak tahu lagi, game 2 Point Campus ni dia punya developer adalah 2 Point Studio, the maker of the multi-million selling 2 Point Hospital, game favorite hospital simulator management setiap orang guys. 2 Point Campus ni available now dekat semua platform, iaitu dekat Steam ada, PS4 ada, PS5 ada, Xbox One ada, Xbox Series X atau 5 pun ada, and Nintendo Switch pun ada guys. So kepada siapa yang nak tahu game ni lebih lanjut, aku akan letak information dan segala detail tentang game ni dekat description bawah ni, dan aku akan sediakan link supaya apa dapat tekan link ni untuk memudahkan hampa. Okay, so ya yeah guys, tanpa buang masa, mari kita teruskan gameplay kita pada hari ini. Okay guys, let's go. So guys, mari kita mulakan kita punya gameplay, iaitu 2 Point Campus. So mesti apa expect macam, eh Reza, 2 Point Campus ni bukan tempat kita belajar. Alamak, kita nak main game, have fun, bukan nak belajar. Guys, 2 Point Campus ni nampak je nama 2 Point Campus ni, tapi sebenarnya guys, kita bukan belajar benda-benda basic, kita belajar benda-benda unik, pelik, seronok. Contohnya, contoh kalau apa nak jadi the knight and shining armor, belajar naik kuda, apa nak jadi kesatriaan, apa nak jadi pemimpin dunia, apa boleh masuk apa tau, the knight school. Bukan setakat itu saja. Contoh kalau apa nak memasak, apa nak jadi seorang chef, tapi bukan chef yang biasa-biasa, apa nak jadi apa tau, nak buat pizza, tapi bukan sekadar pizza, apa nak buat pizza yang ada magic. I'm a wizard? Yes, Harry. You're a wizard. But I'm just Harry. Well, just Harry. You're a wizard. But I'm just Harry. Ataupun apa boleh masuk magic club, science club atau concert stage, semua boleh guys. Aku tak sabar nak react, nampak cara aku pakai pun dah macam cikgu. Wait a minute. Oh, so aku nak jadi apa tak? Aku nak jadi cikgu yang seronok guys. Dunia ni aku jadi cikgu paling awesome, okey? New game. Oh. Guys, nampak? Alah, seronok guys. Kalau reality aku pun nak aku punya dunia macam ni. Ui, boleh main drone. Ah, nampak? Oh, oh. Drone. Ah, magic guys. Ah, siapa nak jadi Harry Potter, boleh lah guys. Ah, nampak? Boleh main jet lagi eh. Ah, nampak? Hampa boleh apa tak? Ah, nampak? Hampa boleh main sport. Sport ni bukan sekadar fort. Ui, nampak? Robot. Ah, sport. Nampak? Ini bukan sekadar sekolah guys. Ini sekolah yang benar-benar unik saja ada. Okay, nampak? Cantik tu. Aku suka dia punya konsep dia guys. Dia nampak fun gila. Nampak? Cikgu pun boleh relax dalam ni. Ah, tu akulah tu. Tapi kena kasih handsome sikit dah. Nampak guys? Nampak? Siapa nak jadi kesatriaan? So, kepada siapa nak jadi apa? Orang tu apa? Doktor ke? Mekanik ke, musician ke, semua boleh guys. Nampak? Apa boleh reka? Segalanya apa boleh buat? Did you know? I hope you happy, nampak? Yang penting kita nak buat semua orang-orang kat sini happy guys. So, welcome to 2 Point Country. County. So, welcome to 2 Point County. So, ni kawasan kita lah kot, no? I'm Albert Crank, your own personal advisor, and I'm here to help. Okay, dia akan tolong kita guys. Okay. I'm not sure what they say about them, but they let's head to freshly meadows and get start on your academic empire. So, basically, aku akan jadikan kawasan kampus aku. And, so kita ada berapa ni? County side has low expectation and a nice canal. It's the perfect place to start your career. So guys, career kita akan bermula di sini lah guys. Kita start dulu guys. Tak sabar ni. Aku happy nak ya guys. Okay, kita start. Ni apa ni? Freshly Meadow. Nama tempat ke? Freshly Meadows. A university is not something that one simply opens like a savings account or a jar of pickles. Okay. A self-respecting academic institution was doubtlessly opened long. Ni kawasan aku ni. Aku rasa aku nak. Eh, cantik juga kawasan ni guys. Okay. So apa ni? Scientography. Oh, first day of school. Welcome to Freshly Meadow.
Whereas life moves slowly and expectations are lowly. Okay, the 2-point countryside is the perfect place to start your career. Learn the ropes, make mistakes and hit the ground smiling. Oh, game ni kan? Dia punya positive vibe ni macam tinggi sangat. Aduh, macam aku suka. Okay, masih kita usha-usha sikit. Zoom, okay, alright. Pen macam ni. Okay, rotate. Oh, rotate macam ni. Kena tekan button. Okay, faham? Easy. Okay, boleh gerak dengan cursor sekali. Okay. Alright, faham? R. Oh, alright. Oh, okay. Kita tahu. Faham? Build a science club. Science club eh. So, guys. Ada logo hammer dekat bawah ni. Guys, pada siapa yang tak nampak sini. Ha, di sebalik aku punya webcam bawah ni. Aku tak nampak. Tapi yang apa kat bawah ni. Yang hammer ni. Kita untuk create something. Okay. So, kita build science lab. Kita ada berapa duit? Kita banyak ke duit? Oh, kita ada 500 ribu, guys. Nampak? So, ada ruang kat situ, guys. Science lab must be placed in a building. Faham? Aku rasa nak buat. Sebab apa? Science ni dia kena gempak sikit tau. So, gempak dia kena... kena ada area-area sini lah. Bagi aku. Sam. Okay. Let's go. Okay. Pintu masuk sini lah. Pintu masuk. Aku rasa ada pintu masuk. Better buat dekat... 2 hours later. Okay, rotate. Oh tak, aku rasa dah settle ni. Alright, kita punya science lab sudah siap, guys. Confirm. Apa ni? Apa lagi? Bawah tu ada cerita apa tu? Tambah cikgu. Higher staff, guys. Yang penting, aku akan buat sekolah ni nampak awesome. Okay, higher staff. Tambah staff Peter Explosion. Mana yang lebih elok? Sebastian Belcher? Salary sama aja. Aku nak ambil Sebastian Belcher lah. Oh, unlock at 5. So, cikgu boleh unlock level. Tapi level kita tak cukup lagi. So, kita unlock yang ni dulu lah. Oh, dia ada biografi dia kan? Nampak tak? Kita ambil yang ni lah. Macam elok sikit kan? Kita hire. Kita letak. Oh, nampak comel lah. Nampak toing. Start next year kan? So, kita start a new year. Okay. So, dah masuk ke? Rambut. Kalau kat sekolah kena marah ni. Okay, cikgu ni dah masuk. Look at that. The student very first class duduk. Okay. Guys, hari ni kita belajar macam mana nak buat water balloon. Water balloon bila baling, kulit mereka akan jadi apa tau. Jadi lebih anjal. So, kita akan buat dengan mesin yang kita ada ni, guys. Oh, okay, belum. What? Wait. Student ni betul-betul react bhai. Level 2. Hey, apa benda tu? Dia ke mesti diketum dia ke? Hai. Dia minum. Ini bukan kantin, ini kelas sains. Kalau tempat-tempat relax, okey kita buat dormitory okey. Aku rasa better buat dekat area-area tingkap ni lah kan. Okey, settle. Kita tak sikit lah okey. Lepas tu kita enter. Apa? Boleh masuk sini. A great place of student to relax. Okay, mantap. So, student, dipersilakan masuk ke bilik favourite semua orang. Boleh colour lah, guys. Nampak, guys? Depan masuk, guys. Jangan main teddy bear. Jangan. Kata nak tidur. Tidur sekarang. Member tidur. Sana. Aku rasa nak letak cermin lah dekat belakang bilik tu noh, tapi privacy tak ada pula noh. Tidak. Yeah, let's go. So siapa yang letih boleh masuk ke bilik sana. Maznah tidak, Kamal tidak, Sarip. Depa lapak. So kita nak buat apa? Oh, bathroom. Depa nak berak. Lama lupalah. Bathroom gila. Bathroom nak buat kat mana eh? Come on. Think. Kita, let's go. Dah siap. Tandas paling mantap sekali. Oh, aduh. Kita tak letak. Apa? Kita tak letak makanan. Faham? Okay, guys. Sini satu. Tambah kos. Virtual normality. Faham? Tak kos. Tambah apa lagi? Confirm. Soon we have another group of students joining the campus. It's important to expand with our ever-growing student body. Okay, faham? Oh, ni tempat apa? Tempat social lah, guys. Let lu, aku tak letak apa. Pergi barang ni. 2 hours later. So, guys, aku dah siap aku punya bilik orang tak apa. Tempat rekreasi untuk mereka lepak-lepak hilang stres lah, nampak. Mereka tengah, oi, main game apa tak tahu lah, kan? Aku buat macam arcade, bae. Nampak? Sebab apa? Sebab aku awesome, guys.
Mereka belajar dan happy kan. Itu yang penting. Itu maklumat aku untuk buat sekolah ni nampak have fun. Lain pada yang lain. Bukan aku nak buat macam klise guys. Staff room, Scientology, VR lab. VR lab guys. Kita nak buat VR lab. 2 hours later. Okay. Semua dah, semua belajar. Ni belajar. Okay. Ni belajar. So ni macam, apa ni? Aku pun tak tahu dia buat apa. Socialize. Socialize kot. Banyak pakai macam pakaian vampire Halloween ni aku letak ni guys. Nampak? Nampak? Sana mandi. Okay. Okay. Alright. Ada orang dah masuk VR. Okay, let's go. Tengok macam mana. Masuk VR bukan untuk selfie guys. Masuk main benda tu. Tengok-tengok macam tu je. Oh, belajar, belajar, belajar. Oh, dia pun belajar. Oh, VR. VR aku penat letak tapi tak naik. Dia naik belah sana. Aku letak dinding je kot. Boleh lalu kot. Zah. Ui, orang tu naik VR weh. Let's go. Oh, naik, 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 naik. Alhamdulillah. Dia nak naik pun. Aku ingat ada jalan blok. Level 2. Oh, dia kuliah, kuliah, kuliah. Okay, kuliah ni mantap sebab ada orang ni. Tolonglah student. Bagilah grade C pun jadi lah. Grade C lah dulu. Grade C lah dulu. Eh, ni mantap. Eh, buat apa kat luar ni? Lah, ponteng. Apa ni? Campus Management 101. Let's go. Pizza La Natra. New Campus Unlock. Ooh. New Campus Unlock. Okay, guys. So, kita tengok. Go to map. Oh. Piazza La Natra. Now available. Okay, let's go. Kita tengok macam mana. Loading lo. Tapi game ni kan. Gempak dah. Aku suka dah. Ketagih weh. Aku faham kenapa game first 2 campus hospital. Apa? 2 point hospital tu. Dapat million selling. Sebab memang game ni ketagih lah guys. Okay. Alright. Let's go. Okay. Oh, hello there. I'm DJ Sue Chef. You find my restaurant at nightclub. Beat root right here in Pizza La Natra. I'm here to help turn your student body into a bodacious... bodacious state of learning. Okay, welcome to the culinary world. It's going to be delicious. So, guys, kita buat dua... apa? Dua bilik kuliah. So, aku dah macam expect mereka akan ada dua kuliah. So, kita next kita nak buat savory kitchen. 2 hours later. Okay, so sekarang kita dah S. Okay, kita tekan ni. Alright guys, dapur aku buat bentuk macam ni guys. Dia macam ada keunikan dekat situ. Adalah aku nanti nak macam ada jalan kan. Ada hall ke. 2 hours later. So guys, aku dah unlock apa bilik baru iaitu student union. Okay, student union. Ni bilik apa eh? Student union ni. Tapi tak apa, kita cuba dulu. Oh, apa ni? Ah, faham. Kita kena buat bilik macam ni lah guys. 2 hours later. Ni bawa betul guys. Letak sikit, you know, got some bar over here. Some milkshake. Okay, sini. Aha. Alright. You know what time it is. We gotta have some music, you know. We gotta have some music. Got so some to sampah over there. You know, some sanitizer, you know what I'm saying. You know, you need some arcade. We need some arcade over here, man. Body lag lah. Nampak? Member ni tuition. Sebelah ni tempat orang tu beriadah lah. Nak have fun, you know. Bagi hilang stres. Kena ada lagi, guys. Harap-harap aku yang member, apa? Student tak fit. Alamak! Tengok macam mana result dia, guys. Next. Graduating belum lagi. Every exam, okay. Fail satu! Aduh! Fail seorang. Continue, okay. Alamak, fail seorang. After a very savory year, it's time to cook something. So, apa ni? A truly great chef is just a familiar with sugar, salt. Okay, faham? So, guys, yang penting kita kena buat mereka happy. Sambil mereka belajar dekat sini, kita kena buat mereka happy. Itu yang penting sekali, guys. Kalau belajar tak happy, ilmu takkan masuk, guys. So, waktu aku nak buat tempat ni macam awesome, man. So guys, game 2. Campus ni available now dekat semua platform, iaitu dekat Steam ada, PS4 ada, PS5 ada, Xbox One ada, Xbox Series X atau 5 pun ada, and Nintendo Switch pun ada guys. So tunggu apa lagi guys, jomlah kita beli dan layan game ni guys.